Jadi jom kita cuba beberapa game yang saya dah download, iaitu PUBG Mobile, Mobile Legends, Call of Duty, PES 2020, Free Fire, Honkai Impact 3, Outspot 9 dan juga Fortnite. Ada 8 game kat sini. Memang puas hatilah kalau tengok video saya ni. Okay, kat belakang saya nak clearkan game booster ni. Alright. So sekarang saya nak aktifkan frame per second. Saya akan gunakan game booster iaitu apps dari luar. Okay, saya nak tengok, tunjukkan frame per second monitor yang kat atas ni. Oh, dia tak keluar. Tunggu jap saya setting eh. Okay, kalau anda tengok kat sini, kita ada frame per second kat atas. Kemudian dekat background ada satu je, iaitu game booster macam biasa. Alright, first kali kita akan test PUBG Mobile. Nak tengok apakah setting yang boleh digunakan dekat PUBG Mobile ni. Dan saya akan cuba dengan suhu, iaitu saya ada termometer baru ni. Ha, cantik kan? Okay, yang mana kalau kita tengok suhu sekarang dekat bahagian belakang ni. Okay, sekitar 38. Ini rasanya baru on. Dia 38, ok. So suhu sekarang 38. Dekat bahagian depan tengok suhu dia ada tak. Ok, bahagian depan dalam sekitar 40. Ok, cantik, tak apa. Kita letak tepi. Kemudian kita main satu game. Kemudian kita test dia punya kepanasan. Ok, first kali kita akan test dengan grafik. Ok, dekat sini kita boleh gunakan grafik HDR dan juga frame rate dia Ultra. Ultra HD tak ada. Kalau anda guna smooth, anda boleh guna frame rate extreme. Yang mana bagi saya itulah mungkin terbaik untuk anda. Okey, apa-apa kita akan guna grafik paling tinggi lah untuk test. Sebab apa? Sebab kita nak tengok performa dia macam mana. Okey, sekarang kita nak masuk game ni. Okey, first kali kita akan set up kan dia punya kecerahan adalah separuh daripada apa? Full brightness. Okey, sekarang kita dekat bawah, kita nak cuba tembak. Okey, nice. Agak nice, nice, nice. Okey. Terbaik. Apa boleh saya katakan lah, smooth. Memang smooth. Sangat-sangat smooth lah. Cuma nak tahu dia punya kepanasan, tahap kepanasan tu, kita kena habiskan satu game ni dulu. Okay, tak apa, mati tu biasa. Sebab saya suka sikit nak kawal kalau dalam keadaan macam ni. Biasalah, lama tak main PUBG, noob sikit lah. Bukan noob sikit, noob banyak ni. Nampak gayanya kan. Okay, kalau nak tanya saya adakah saya merasa panas kat bahagian belakang ni, bagi saya ya, agak panas, tapi tak adalah sampai tahap kita tak boleh pegang peranti tu. Ha, okey. Apa pun kita akan ukur suhu dia kejap je lagi guna tu, ha, termometer yang saya baru beli tu. Oh, jangan lupa kita kena try gyroscope. Okey, jom tengok gyroscope. Kita buat always on lah, senang. Okey, always on. Okey, tengok. Aha. Anda boleh tengok semua atau tak dia punya gyroscope. Okay, sambil lari. Okay, nice tak? Saya rasa okay, gyroscope dia nice. Dalam untuk gaming memang terbaik lah setakat ni. Okay, setakat ni lah, kalau anda tanya saya kan tentang MediaTek ni, untuk pengalaman saya lah, MediaTek ni selalu kalau kita guna phone Lenovo dululah, phone Lenovo mesti akan guna MediaTek. Bila guna MediaTek, dia agak murah. Dan bila MediaTek harga murah pun, performance dia boleh pergi jauh. Cumanya apa yang tak best je lah, ya, dia masih ada masalah kepanasan, dia ada masalah multitasking yang tak seberapa smooth, dan yang lain tu saya tak sure juga lah. Dan bila saya guna Redmi Note 8 Pro yang guna Helio G90T ni, saya punya persepsi tu masih lagi tak boleh tukar lah, kecuali untuk dia punya performance. Okey, dan tengok performance dia dah semakin okey, yang mana dia boleh main game yang agak tinggi. Okey, sekarang kita dah habis main PUBG Mobile. Okey, masa saya main ni ialah, boleh tengok kat sini tak dah? Sabar jap. Tak boleh lah tengok. Tapi saya tengok kat skrin saya ialah sekitar 14 minit. Okey lah tu kan. Okey, sekarang kita nak test suhu dia main PUBG ni, grafik tinggi ni. Okey, first kali kita test kat bahagian depan. Okey, anda boleh tengok suhu dia 40, 41, 40, 39, 41, 42. Okey, paling tinggi kita dapat 42.9. 42.9 agak tinggi bagi saya. Okey, kat bahagian belakang. Kat bahagian belakang anda boleh tengok 42.8, 43.4. Okey, 42, 42, 41. Okey, nice, 41. 42, 43.6, 43.7, 44. Okey, kat sini 44, 43, 42, 43. Okey, dia agak panas lah. Sebab kalau dah lebih 40 tu, bagi saya memang panas. Okey, dia dapat capai tertinggi dia 44, memang panas. Alright,
Anda main PUBG dengan grafik paling tinggi dengan anda dapat 44 darjah Celsius. Bagi saya itu suatu yang panas. Okey, jadi anda bolehlah guna grafik yang lebih rendah kalau nak main PUBG lah. Okey, sekarang kita nak main game lain, iaitu Mobile Legend Bang Bang. Okey, ini dia Mobile Legend. Alright, saya main brawl je kali ni. Okey, kita tengok grafik setting. Okey, kita tengok grafik setting dia. Kita ada HD mode, kita ada grafik paling high dan juga kita ada HDR mode. Okey, bagi saya sebab dia tak ada HDR mode, mungkin sebab dia jenama Xiaomi kot. Yalah, sebab saya pernah test Redmi Note 8 pun tak ada HDR mode. Jadi saya tak pasti sangat sebab dia punya chipset tu sama ya Snapdragon 665. Kalau dekat peranti lain Snapdragon 665 dah ada HDR mode, tapi untuk peranti Xiaomi ni dia macam ada tak ada. Sebab saya tengok kat ruangan komen tu ada yang kata ada, tapi saya guna tak ada. Okey, dan saya mengharapkan ada update daripada Xiaomi ataupun daripada Mobile Legend yang mana ada HDR mode untuk peranti mereka. Okey, jadi buat masa sekarang boleh saya katakan tak ada HDR mode lah. Nanti kalau ada anda boleh update dekat ruangan komen dekat bawah ya. Alright, so saya akan habiskan satu game brawl ni, kemudian kita tengok dia punya suhu macam mana, adakah panas membara. Aha, okey, setakat 2 minit ni saya merasakan suhu untuk apa Redmi Note 8 Pro ni tak terlalu panas macam PUBG tadilah. Mungkin sebabkan grafik dia yang agak rendah kat sini. Okey. Okey, sekarang saya dah main dalam masa 5 minit. Okey, tengok 5 minit 47 macam tu. Okey, kita tengok dia punya suhu. Okey, suhu semasa dia ialah kat lepas kita 41, 41, 40. Okey, 41, 40. Okey, kat bahagian belakang yang paling penting. Okey. So, kalau boleh tengok. Okey, kat bahagian belakang sekitar 40. Okay, 39, 40. Okay, 41. Right, dia tak ada panas sangat sebab dia tak ada grafik yang tinggi. Grafik dia biasa je. Kalau tengok grafik dia kat sini, okay, ha, memang biasa sangat. Grafik high pun tapi tak ada HDR mode lah kat sini. Dia punya suhu tu tak terlalu panas lah. Masih boleh katakan agak selesa lagi sebab 41, 40 tu okey lah. Okey, sekarang kita dah habis main. Nasib baik menang. Walaupun agak noob sikit, selesa lah kalau main dah lama tak main kan. Memang jadi macam ni lah. Okey, kalau tengok frame per second dia stable. Okey, kalau tengok suhu dia, ha, suhu lah kita nak test ni sekarang kan. Okey, jangan take result. Okey, kita tengok suhu. Okey. Ah, okey. Kalau tengok suhu kat depan. Okey, macam tadi juga sekitar 40, 39 macam tu. Okey, dekat bahagian belakang. Dekat belakang-belakang ni panas 41. Ah. 41 paling tinggi 40. Okey, 39. Okey, paling tinggi 41.1, 41.8. Ah, okeylah. Boleh lah, tapi masih lagi tahap panas. Okey, kita akan test game lain pula, iaitu game Call of Duty, game kegemaran saya buat masa sekarang. Okey, jom kita cuba Call of Duty. Kalau nak tahu, bilik saya ni tak ada aircon, bukan setakat phone ni saja panas, saya pun tengah berpeluh-peluh sekarang ni tengah main game. Haha, sebab lagi pun saya pasang lampu studio kan, jadi memang panas lah lampu ni. Okey, sekarang kita tengok grafik setting. Okey, grafik setting kat sini ialah very high dan juga frame rate dia high. Macam pelik sikit kan, macam grafik dia macam tak lengkap. Kalau saya guna Redmi 5 Pro yang guna Snapdragon 71 berapa lah, lupa lah, 712 kot. Okey, dia ada grafik very high dan juga frame rate dia very high, tak silap saya. Yang ini setakat high saja, sesuatu yang pelik. Dekat high pun kita tak ada very high dan juga max. Okey, satu mungkin dia tak, mungkin lah kalau anda kata chipset dia baru lagi kan, belum optimize, mungkin lah boleh diterima lah dia punya alasan tu. Tapi tak apa, kita nak tengok suhu dia sekarang. Okey, saya dah mendarat. Kalau anda tengok grafik dia memang smooth. Anda tengok frame per second dia tak turun tau. Daripada setiap game yang saya main tadi, dia sekitar 59-60 je. Itu paling menarik lah bagi saya. Okey, memang berbaloi kalau anda lebih pentingkan grafik. Tapi dari segi suhu tadi, kita nampak macam dia low sikit lah. Yang mana dia agak panas. Aduh, ni nak abak kat ampor lah. No. Sebenarnya aku ni hangat lah ni, hangat. Okey, kalau dah hangat, apa kata kita tengok suhu dia. Hangat ke tak iPhone ni, tak tahu. Tengok kat sini 42. Ui, hangat bahan. Hangat, ui. 42, 41 kat depan ni. Kita beralih kat belakang lah. Tengok berapa banyak dia punya suhu kat ini dah. Alamak. Ah, 43. Ui, 43. Tu dia 40, 41. Kat sini dia 40, 44. Ui, hangat ui. 45, ui. Hangat bahan. Nak tak tahu nak kata apa lah. Patutlah panas macam.
Tapi tak apalah, main jugalah sampai habis. Sekejap kita tengok pula macam mana dia jadi, no? Ha, dia dah cakap Kedah ha, ni. Lepas ni tak tahu dah cakap apa pula. Aduh, mati pula dah. Nak buat lagu mana lah. Kita tengok lah dia punya suhu ni. Dah lah hangat. Aduh, eh. Okay, kita tengok. Kat depan ni apa boleh tengok lah. Lebih kurang 42.8. 42.9. 41. 42. 42. Okay. Memang hangat lah orang kata kat depan ni. Okay, kat bahagian belakang ni lagi hangat. Anda boleh tengok 45, 41, 40, 40, 43. Tak boleh pi, tak boleh pi. 45. Betul lah orang kata no, Mediatek ni hangat lagi. Ingatkan dah sejuk lah. Aduh, tapi tak apalah, boleh main game dengan grafik tinggi tu. Dia kata okey lagi lah. Okey, kita serius sikit sekarang. Kita nak main game lain. Okey, saya nak test game lain pula. Amboi, tiba-tiba tak cakap utara dah. Sekarang kita try PES 2020. PES 2020. Okey, ini dia PES 2020. First kali kita tengok video setting dia, kita guna paling tinggi lah. Kenapa kita nak guna paling rendah kan? Okay, ambil paling tinggi, frame per second kita ambil 60. Ha, puas. Okay, back dan kita try main satu game tengok. Okay, sebelum game ni bermula, kita tengok suhu dulu. Okay, lah lepas main COD tadi, suhu dia memang panas lagi lah. Sekitar 41.3. Kenapa kamera tak nak fokus? Tak apa, tengok kat bahagian belakang yang penting. Sebab dah, dia punya apa kehangatan tu masih lagi terasa. Okey, sekitar 40-39. Okey lah, turun sikit pada tadi kan. Okey, sekarang kita main PES 2020. Harapnya tak sepanas tadi lah. Okey, sekarang kita tengah main FIFA. FIFA pula, PES 2020. Silap game. Okey, kalau nak tengok grafik dia, yang saya guna ialah height dan juga frame per second dia sekitar 59-60. Haha, grafik dia tak turun-turun pada tadi. Okey, sekejap. Aduh, dah lah tak pandai main ni. Tiba-tiba nak main pula kan. Rasa memang noob lah. Bukan biasa-biasa boh main ni. Tiba-tiba gol. Saya tak pernah masuk gol pun main apa PES 2020 ni. Ini ialah satu kejayaan yang besar. Okey, kejayaan yang besar tak besar, kita nak tengok suhu. Okey, sekarang kita tengok suhu kat depan ni. Okey, kat bagian depan 43. Weh, makin hangat. Tak macam macam tadi pun lebih kurang 42 macam tu. Sekarang 43, 44. Weh, betul-betul panas ni. Oh, okey. Rasa kat bahagian belakang lagi panas pun. Okey, anda jangan terkejut. Okey, sekitar 44, 43, 42, 40, 40 apa ni? Nampak macam 45. Okey, agak tinggi. Okey, main PES 46. 46.4, 46.5. Oh, kalau nak main game bola dekat sini, rasa macam main kat bara api tu. Oh, tiba-tiba main kat sini pula. Oh, bagi saya nak main PES tu sebab yelah, sebab PES 2020 ni kan, grafik dia anda macam boleh katakan susah nak setting. Dia ada setting apa, low, medium dan juga high. Kalau anda pilih high, dia akan jadi macam ni lah. Anda tak boleh apa, walaupun frame per second dia agak tinggi, tapi dia punya kepanasan tu dah bermain sekitar 46 darjah Celsius, yang mana bagi saya memang panas dan tak selesa dia pegang. Boleh main tapi tak selesa dia pegang. Kalau nak main Mobile Legend tadi, okey lah Mobile Legend kan. Tapi itulah, Mobile Legend beli phone agak gaming ni macam haha, kenapa? Jadi kita akan lengkapkan PES 2020 dengan kemenangan Johor Darul Takzim 1-0 dengan Tribe Zone Spawn. Siapa apatah nama dia. Okey, sekarang kita nak rehat kejap. Okey, bagi phone ni relax dulu. Sebentar lagi kita akan test Free Fire, Honkai Impact, Aspart 9 dan juga Fortnite. Jadi kejap ya, kita relax kejap. Okay, jom kita sambung dengan 4 game lagi, Free Fire, Honkai Impact, Aspart 9 dan juga Fortnite. Okey, kita nak tengok suhu yang optimum, suhu tak main game apakah dia. Okey, tengok kat sini ialah sekitar 36.4 dekat bahagian depan. Okey, dekat bahagian belakang. Okey, tengok bahagian belakang. Kalau bahagian belakang kita boleh tengok sekitar 35, 36.4 juga, 35 macam tu lah. Okey, keadaan macam ni memang optimum lah, dia tak panas. Okey, sekarang kita nak cuba Free Fire. Okey, ramai sangat yang main Free Fire ni, tapi dia tak sepopular PUBG. Tapi tak apa, kita nak main juga. Kita tengok grafik dia tahap mana dan adakah dia smooth dan panas ke tak. Okey. Okay, first kali kita nak tukar setting untuk Free Fire ni. Kita akan guna Ultra, High Performance Will Increase. Kita guna Very High Image Brightness. Okay, Notch Screen, ada Notch, kita on. Okay, nice. So, yang lain okay kot. Okay, Ultra, okay semua okay. Okay, itu sahaja rasanya kita nak tengok. Okay, dan kita start game. Right, kita nak tengok sejauh mana dia punya grafik tu, dia punya smooth tu boleh pergi. Jadi jom kita tengok.
Okey, sekarang saya dah pun mendarat. Okey, sebenarnya dah lama dah mendarat kat Free Fire ni. Okey, sekarang kita nak tengok. Okey, kerana tengok dia punya frame per second tu, walaupun saya guna Ultra, okey, tapi dia masih bermain 59 ke 60. Hai, betul-betul saya kata memang power lah dia punya grafik setting ni. Grafik dah paling tinggi tu kan. Untuk phone ni saya memang respect dari segi performance untuk gaming. Grafik performance dia memang mantap. Terbaik lah. Okay, fine, dah mati. Tak apalah, bukan ni kan. Cuk, macam mana dah mati. Okay, okay. Untuk dah mati ni kita check suhu dia lagi. Okay, sekitar konsisten sekitar 37-38 bahagian belakang, 37-38 juga. Kurang fokus. Okay, untuk main game apa ni, start selain Free Fire ni, okay lah. Sekarang kita nak try Honkai Impact. Honkai Impact ni grafik dia lebih tinggi tau. Okay, jom kita cuba. Okay, kita dalam game Honkai Impact sekarang. So saya nak ubah setting grafik. Dah lupa dah dekat mana nak ubah. Ini kot kita paling empat paling tinggi lah. Saya lupalah grafik yang paling tinggi. Okay. Smooth weh. Weh, nak kata ni smooth ho. Betul-betul smooth. Setakat saya main ni, ini paling smooth. Okay. Kita tengok grafik dia memang smooth habis. Anda boleh tengok lah. Dia punya frame per second pun sekitar 59 ke 60. Tapi kita nak tengok time kita lawan. Macam mana kan. Okay. Memang puas hati. Frame per second 59-60 lagi. Tak turun-turun. Saya pun tak sure kenapa dia tak nak turun. Okay, attack dia sampai mati. Alamak, senang sangat lah. Easy lah, easy lah guys. Hai, mati dah kah? Lah, simple sangat lah pula. Okay, boleh dah tu. Saya boleh katakan, sebab malas nak main dah, saya boleh katakan suhu dia agak panas juga untuk Honkai Impact. Depan 42, belakang sekitar 44. 44, 43. Okay. Kita test game lain pula. Okay, kita test game lain, iaitu kita akan test Allspark 9. Nice. Okay, first kali kita nak setting grafik. Okay. Game setting. Sound and display. Okay, kita tengok kat sini. Default. High quality. Okay. High quality lah bro. Mana main biasa-biasa ni. Okay, yes, yes. Okay, sekarang kita kena restart Allspark 9 pula lah. So, kita akan cuba main Allspark 9. Kalau tengok grafik dia apa, smooth habis. Okay, anda boleh tengok dia punya frame per second ni tak turun-turun. Saya rasa macam frame per second ni rosak lah. Sebab kalau tengok dari segi gameplay tu, nampak macam ada lagging sikit kan. Hai, tak berguna lah pula grafik frame per second yang saya letak ni. Tapi tak apalah, kita pasang dan kita main je dulu. Sebab anda boleh tengok sendiri macam mana performance grafik dia. Okay, bagi saya dia boleh main grafik yang tinggi. Memang lancar, tak ada masalah, no hal. Okay, fine, kita dah finish. Okay, satu game. Adakah dia mengubah suhu yang ada semasa tadi? Kita tengok. Okay, suhu sekarang sekitar 39-40. Nampak macam sejuk sikit lah pula. Lepas tu dia main Allspark 9, pelik. Okay, kat belakang sekitar 38-40. Okay, anda nak main Allspark 9, anda boleh beli peranti ni. Tapi anda boleh nampak lah macam ada frame drop sikit kan. Okay, okay, memang saya katakan kalau nak main grafik tinggi tak ada masalah lah kat sini. Walaupun ala frame drop sikit-sikit tu biasalah kan. Tapi memang puas hati lah orang depan kita menang. Dan kita tengok suhu. Kita nak tengok suhu sebenarnya, kita bukan nak menang. Suhu dia sekitar 41. Okay, 41 kat bahagian belakang. Kat belakang-belakang sekitar 41-42. Agak panas jugalah untuk Allspark 9. Jadi kita ada game apa lagi? Okay, kita tengok sini. Kita ada Fortnite last game kita. Okay. Penat nak main game ni. Dekat 2 jam lah saya record ni. Tapi potong-potong-potong rasanya sekitar 10 minit kot korang tengok kan. Okay, sekarang kita berada dalam game Fortnite. Okay, kita tengok setting dia. Sekarang kita ada, okay, 2 je. 30 frame per second. Quality preset ialah high. Alright, thank you. Okay, save. Sekarang kita try main. Okay, macam anda tengok sedang saya main ni. Okay, walaupun saya dah mati kan, tapi anda boleh tengok lah grafik dia tu. Okay, nice. Boleh dikatakan yang terbaik lagi lah buat masa sekarang untuk peranti pertengahan. Okay,
Kalau nak tengok dia punya frame per second pun tak adalah macam rendah ke tinggi kan. Ha, tapi nak tengok suhu dia kejap. Okey, tengok suhu dia kejap. Nak tengok suhu dia okey, optimum 40 lagi, 49, 40, 41. Mhm, nice. Kalau kat bahagian belakang, bahagian belakang 42, 41, okeylah 42. Bolehlah, bolehlah 43. Macam panas juga tapi boleh dikawal lagi kot, eh. Jadi selesai semua game saya dah main. Apa pendapat anda tentang Redmi Note 8 Pro ni? Adakah anda boleh beli untuk main game? Anda rasa macam mana? Memanglah panas tapi boleh main game dengan grafik yang tinggi. Jadi jangan lupa like, subscribe dan juga share. Terima kasih. Jumpa lagi.